Jadi tajuk hari ni yang kita pilih adalah piggyback versus standalone. So atas meja saya ni ada empat jenis management. Ada piggyback, ada standalone. Siapa boleh beritahu tak? Mana satu piggyback, mana satu standalone? So mana yang dah biasa main ni? Yes, dah lah kacang je ni. Ya, Image AM adalah piggyback. Betul. So dekat atas ni ada dua piggyback, dua standalone. Siapa yang dah tahu tu mesti orang lama lah. Piggyback ni zaman bila ni? Jadi piggyback contoh macam Image ni memang tak keluar lah. Dia dah pupus. Yang ada dalam market pun kalau original semua tu kira rare lah. Original. Kalau AM kebanyakannya yang datang kalau daripada California tu ok lah. Tapi kebanyakan dekat Malaysia ni rasa macam bukan Tory. So yang dua lagi ada standard adalah link. Ada link, ada main issue. Jadi kita nak bincang hari ni piggyback versus standalone walaupun kita tengok saiz sama tapi fungsi dia berbeza. Okey, bagi B series selain daripada kita boleh recheck isu dia ataupun pakai port untuk data, boleh pakai isu kalau kata nak convert pergi ke core plug boleh guna model link plugin. Itu paling senang. Kalau Pro 2 sistem isu tak boleh guna piggyback ke? Pro 2 boleh. Tengok jugalah model. Tapi kebanyakan Pro 2 memang kena guna piggyback ataupun standard pun boleh. Tapi biasanya tak ada masalah, boleh guna Image boleh, AEM boleh, PPT boleh. Itu antara brand yang ada dalam ni lah piggyback. AEM dengan Image mana lagi advance? Okey, daripada segi basic tune ada pada Image lah. AEM ni dia lebih kepada sistem born on. Tengok pun AEM ni dia ada datang sekali dengan ni map sensor. Dan juga dalam AEM ni dia boleh tipu sensor asal supaya kita boleh pergi minyak masa terus tu. Jadi AEM ni dia lebih fokus pada born on. Tapi tak semua kita jadilah, pengalaman saya pasang. Tapi dia boleh pakai. Tapi kalau nak pasang AEM ni pada kereta NA tak okey. Sebab dia tak boleh nak advanced ignition. Berarti tak je. Masuk KKT tak boleh. Satria Neo tak boleh pakai KKT. Satria Neo kalau kata born on, boleh pilih antara salah satu pilihan piggyback guna AEM. Ataupun kalau kata nak lagi padu, guna standalone lah. Sebab ada main issue, Atom, Haltech, banyak brand lagi lah. 4G63T sesuai pakai mana? 4G63T kalau isu Evo original boleh recheck. Itu paling jimat kos. Tapi kalau kata nak betul padu standard lah. Boleh guna link Atom ataupun cara paling mudah nak bagi dia lagi senang lah. Tak ada ustik wiring, cari saja link plug-in. Untuk Evo 3 dia ada keluar link plug-in Evo 1-3. Boleh sambung, ganteng. Semua jalan. Bang, macam mana nak buat flat shift? Saya guna mesin mini, buat tak jadi. Okey, untuk buat flat shift kena ada input daripada clutch. Kemudian kena set dia punya input tu. Lepas tu setkan dalam shift card. Standalone tak boleh pasang untuk direct injection ke bang? Setakat ni tak. Pasang untuk injector dia, control injector driver dia lain lah. Setakat yang saya tengok sekarang ni kebanyakannya tak boleh pasang lah. Kalau untuk yang boleh control VVTI, nak kata yang paling bajet, tak boleh jugalah. Dia kena nanti kena combine antara isu asal, kalau nak guna bajet, contoh macam isu mini lah. Input apa tak cukup. Tapi boleh buat, tapi banyak benda kena isu asal control. Mana isu asal tak boleh buang. Tapi kalau yang cantik nak pakai, biasa sport lah. Input apa banyak. Tapi nak guna yang ni, boleh. Tapi isu asal kena pakai lagi. Okey, standalone yang boleh control DSG. Contoh macam main issue lah. Okey, main issue ni dia ada calibration yang kita boleh sambung dengan canvas. Mana issue dalam DSG. Dia boleh control. Tapi dia kena sikit wiring lah, kena kerja wiring. KKT 32 compact maybe first model boleh pakai ke? Boleh. Ini banyak orang buat lah KKT compact untuk model Daihatsu. Daihatsu dia tak boleh nak remap. Kebanyakan isu dia kita tak boleh hack lah untuk remap.
Jadi cara yang paling jimat kalau kata nak boleh tune, apa tu kata jenis minat port and bank semua tu, boleh guna KKT Compact. Bang, cerita apa beza link G4 plugin dengan Mac Issue Spot? Okey, kalau kata link G4 plugin, dia keluar siap. Contohlah ini link G4. Soket kat sini semua jenis plug and play. Senang. Kalau kita guna Mac Issue Spot, dia datang lebih kurang macam ni lah. Cuma size dia besar lagi. Tapi kena buat wiring. Jadi dia kena bayar upah untuk buat wiring lagi. Tapi daripada segi input output, lebih kurang beza pada spot. Spot dia ada Bluetooth yang boleh connect dengan handphone. Kemudian dia ada wideband itu sensor. Beza dengan link. Link tak ada. Okey, untuk 4G NCP93 BIOS, boleh remap. Tak perlu tukar management pun, boleh remap. Untuk nak setakat nak naikkan ref card, nak dapat total response, edge field ignition, semua boleh buat dalam remap. Tak perlu pun labur dia pada management. BIOS tugung biasanya boleh masuk. Dua-dua ni boleh. Link okey, Mac issue okey. Tapi kalau saya suka Mac issue lah, banyak function. Okey, untuk perdana stand alone, dia tak banyak pilihan. Kalau ada pilihan pun mahal lah Jim. Dia kena guna contoh macam Mac issue spot. Kalau link storm ke atas, jadi semua harga je boleh tahan jugalah. Boleh guna AEM ataupun boleh guna eManage. Dua piggyback ni support untuk nak cylinder. Main issue daripada Sweden. Jadi setakat ni tak ada copy lah. Piggyback mana yang sesuai buang speed card? Okey, kalau kata piggyback yang boleh buang speed card, boleh guna eManage. Tapi bukan perlu buat. Kena guna eManage Ultimate. Min Ultimate boleh buang speed card. Okey Anas, untuk Evo 3 paling cantik, issue boleh recip, buat recip. Itu paling semua. Jimat pun jimat. Jazz GK standard mana okey? Okey, kalau Jazz boleh remap, tak perlu pun pakai management. Kancil L6 turbo manufai. Kancil L6 boleh guna manage, boleh guna piggyback. Okey, Chicken Chalk, bang, issue boleh masuk motor ke? Issue motor saya tak pernah buat lah. Banyakkan issue ni saya pasang pada kereta je. Tapi ada orang yang beli pada saya, dia pasang pada motor. Saga PVT 2016, apa ngam? Untuk Saga, okey Haris, Saga PVT 2016 boleh remap. Boleh Saga PVT boleh remap. Tak perlu pun management. Untuk Azza bolt on apa sesuai? Okey. Untuk bolt on lah, untuk case bolt on paling sesuai guna ni. Stand alone. Sama ada guna yang issue, link, okey. Untuk piggyback sesuai. Itu terang cakap. Paling sesuai bolt on. Kalau FD nak upgrade ke 24, masuk apa jadi bang? Okey, kalau kata FD upgrade ke 24, masuk head block, boleh remap. Isu asal tu boleh remap, kita boleh program balik. Seri FC 5 turbo, mana lagi baik? Remap. Remap paling baik. Kalau tukar isu, harga dia meninggal jugalah. Remap okey lah. Power semua elok keluar. Image blue belum dapat boleh control. Belum dapat lagi. Setakat saya cuba image 10, tak dapat lagi lah untuk bola top. MyV Icon mana lagi ngam? MyV Icon boleh guna image, guna AM, KKT. SFC masuk 4G5 sesuai tak? Tak. Mekanik kampung tak sesuai. Kena guna image. Asal image boleh control ignition, boleh guna fuel, control fuel. Kalau FC tu boleh control minyak je. MyV boleh guna image, KKT. Itu cun. AFC Imamura dengan eManage mana lagi okey? Okey, tentulah eManage. SFC dia screen je. Dia boleh control fuel melalui airflow. Dia sikit lah adjustment fuel. Tapi kalau nak lebih lebih banyak, kita boleh guna eManage. Fury ke Monsoon lagi best? Fury. Fury lagi best. Kalau link Atom atau Atom Monsoon atau kali Fury. Okey, Adil Fazil. FD 1.8 boleh remap. Tak perlu pun pakai management. Kalau setakat mode, tukar exhaust, buat open port, remap dah cukup. Azia Rahman nak pakai management apa? Azia saya tak pernah buat lagi lah untuk management. Tapi kalau kata engine sama macam MyV, boleh guna KKT. Itu paling ngam lah. Lancer 4B12 2.4 mana okey? Kalau untuk model Lancer, kalau body Inspira tu remap. Remap paling baik lah. Semboda tu lain sikit. Dia kalau guna piggyback ataupun standalone, dia jadi leceh. Satria Neo boleh guna standalone. Kalau untuk City GM6 boleh remap. Itu boleh senang.
Kalau Satria ni orang ram boleh pakai account okey. Main issue pun okey. Tapi kebanyakan kalau kita baru, terutamanya kalau jenis direct injection, dia tak ada satu management yang okey untuk dia dulu lagi. Kebanyakan isu asal tu boleh remake. Jadi tak perlu pun nak invest beli untuk standalone. Pasal standalone ni pun tahulah harga barang satu hal, nak pasang satu hal, nak guna satu hal. Kalau kata Azia, saya rasa untuk model KKT, piggyback boleh pakai. Boleh cuba dah, boleh cuba. Wira 1.5 kod E-Remax boleh pakai K20. Wira, okey, model ni nak guna K20, saya tak sarankan lah. Kecuali tukar isu tunikan. Okey, untuk model diesel, Remax. Remax lagi okey. Cuma bila kita remap model diesel ni, kita satu-satu map lah. Kalau kita guna piggyback management, kita boleh buat mungkin management support 2 map. Kita boleh buat satu map untuk pakai tak ada asap, satu map ada asap untuk power. Tapi kalau kita remap, satu mode je dah boleh pakai. E-manage, boleh setting untuk Evo 3 ke bang? Boleh pasang. Cuma bagi saya kalau engine tu Evo 3, kecil. Chip issue lagi cantik. Kalau Cam Pro sesuai pakai apa? Cam Pro sesuai pakai bank issue ataupun link. Ada dua tu ngap. Apa beza tune on the road? Okay, tune on the road, kita tune kereta jalan raya lah. Kita letak wide band ratio tapi kita tak tahu berapa dia punya horsepower, torque. Berbeza tune dekat dyno. KKT Compact 32 okay ke untuk Vira J1T? Tak okay. Kalau untuk J1 Turbo, KKT Compact 32 tak okay. Dia akan ada check engine. E-manage ada keluar lagi ke tak? Okay, e-manage blue ni tak ada dah. Dah stop Russian pun. Tak ada keluar dah. Jadi mana yang ada kat market tu, kita kena hati-hatilah sama ada benda tu original. Ataupun kalau kata ada keluar baru pun, kebanyakannya dia punya tiruan lah. So macam saya cerita, kita boleh tengok. Kalau nak tengok ori ke tak, kita boleh tengok dekat dia punya soket ni. Manage mini piggyback ke standalone? Main isu mini ni standalone, bukan piggyback. Standalone. Saya pakai Pro Speed piggyback untuk tractor, dan boleh tune ke? Okey, untuk management ni saya tak boleh tune. Tapi kalau kata nak uang, remap saya boleh buat. BIOS NCP sistem tu kalau bolt on isu apa sesuai? Okey, kalau untuk bolt on paling sesuai, banyak kita orang buat adalah guna main isu mini. Ini paling okey lah. Main isu mini jenis standalone, betul. Main issue ni adalah standalone. Maksud standalone, kita boleh pasang tanpa ada isu asal. Kalau piggyback, contoh macam piggyback image ni, kita pasang isu asal tetap boleh pakai. Jadi saya harap perkongsian sedikit berkenaan dengan piggyback versus standalone issue ni, dapat bagilah sikit kemaran apa beza piggyback dengan standalone. So diharap korang boleh faham lah sebut sikit. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera.